Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada Pak Maju jemput saya ke sini, bagi saya masa untuk bercakap. Saya tak pernah bercakap sebenarnya sebab tu saya menyanyi. Sebab saya ni pemalu sebenarnya. Kalau tak dengan bapak saya. So, tapi Alhamdulillah saya diberi peluang untuk benda macam ni. Boleh share sikit apa yang saya tahu. Mungkin pengalaman saya tak sedahsyat pengalaman bapak saya yang pernah masuk Gaza sendiri apa semua. Mungkin orang, saya tak nak orang expect yang saya punya cerita dahsyat macam saya pernah pergi tengok tempat tu kena bom ke, lari pada musuh ke apa, tak. Saya punya pengalaman is just going to the refugee camps apa semua, mendengar cerita dari intihan diorang apa benda semua. So mungkin cara saya punya saya ditarik masuk ke dalam isu ni lain, dia punya jalan dia. Tuhan bagi saya jalan yang lain kan, dari muzik apa semua, dan saya dapat tahu pasal penderitaan orang Palestin atau Syria. Tuhan bagi cara yang lain untuk saya terlibat dalam benda macam ni. But of course sedikit dia punya awareness tu datang daripada ayah saya. Mungkin 7-8 tahun lepas saya sibuk dengan muzik, saya semua seronok dengan muzik dan semua, and tak fikir sangat pasal benda macam ni apa semua. Because terus terang saya cakap betul, macam orang-orang yang macam kita yang mungkin mempunyai hati dan perasaan yang senang tersentuh akan tak terasa nak membantu kalau macam ni. Tapi saya cakap terus terang tak semua orang macam ni sebenarnya. Sebab saya ada je kawan-kawan ramai yang selebriti pun sama. Diorang punya alasan macam buat apa kita nak sibuk tolong diorang, kita buat hal kita sendiri lah. Itu semua nanti Tuhan dah kata diorang menang lah. Dan ada orang macam tu, saya tak tipu. Selebriti ramai macam tu, kita buat apa sibuk, biar diorang settle sendiri lah, bukan masalah kita. So pada saya, biarlah orang-orang macam tu, biarlah kita just buat apa yang kita boleh buat, create awareness. Dan saya sendiri sekarang ini, itulah yang saya buat tiap-tiap hari. Apa yang saya boleh kongsi dengan orang di Instagram, di Facebook saya, walaupun kadang-kadang ada konten yang merepek sikit saya, tapi saya rasa okay, once in a while kita nak bagi orang interested dengan apa yang kita post apa semua. So satu benda yang saya boleh katakan, macam Dr. Tahir cakap tadi, macam apa saya cakap tadi, it's hard untuk kita nak bayangkan kalau Malaysia ni satu hari jadi macam Syria tu. Tapi terus terang saya katakan it is a possibility, walaupun kita tak nak minta dijauhkan Auzubillah min zalik. Tapi Syria was a very very beautiful country. Sebab saya pergi sana duduk dengan dia punya pelarian semua, kita orang pernah duduk berkemah, ada orang dekat tengah padang pasir dekat Jordan tu, dekat dia punya refugee camp tu, dia cerita semua. Saya cakap satu grup tu dengan kawan-kawan saya, Noh Saleh, Miss Nina, Aizah Amdan, Muaz, kita orang memang tak boleh menahan air mata tu, memang teruk gila sangat lah. Ada satu sesi tu kita orang dengan pelarian tu memang rasa macam apalah yang selama ni aku buat kan. Orang ni macam dia cerita yang ada satu tempat refugee camp ni, kita orang punya movement ni fokus kat refugee camp tu, dia punya macam penghulu, dia nama dia Abu Abdullah. He was a millionaire, dia millionaire, dia ada satu firm engineering atau architecture, and he was earning millions every month. Tapi one day dalam sekelip mata rumah semua kena bom apa semua, tahu-tahu dah berjalan beratus-ratus kilometer berlari ke Jordan. So dia kata dalam sekelip mata benda tu hilang, dia tak pernah sangka, nobody expected it. Family semua hilang, sampai hari ni ada yang tak jumpa semua, tak tahu apa jadi apa semua. Tapi dia masih boleh bersyukur, Alhamdulillah. Ada juga tempat dia boleh duduk walaupun dia dalam keadaan pelarian, tapi dia boleh duduk dan membesarkan anak-anak dia. Cuma yang sedih sebab dia kata Syria ni was such a beautiful country, it was such a I think saya pernah tanya kawan-kawan saya yang pernah pergi sebelum jadi civil war ni, diorang kata diorang boleh iktiraf yang Syria is one of the most beautiful countries in the world. Memang cantik, and dia punya industri pun sangat bagus, and ramai sebenarnya apa kata yang bijak-bijak yang macam I'm not sure, maybe ada tak tahu Steve Jobs tu pun anak pelarian Syria kan. And then sekarang pun macam saya tengok a lot of people yang berjaya macam dekat luar negara, dekat London, kat US, ramai daripada orang pelarian sebenarnya, pelarian Syria. Footballers pun ramai pelarian Syria sekarang yang tengah naik kan. So pada saya tak salah pun walaupun kita duduk jauh, walaupun kita ni Asia, diorang tu Middle Eastern, Arab sesama Arab, dan kita tahu pasal cerita diorang, apa masalah susah sangat kita nak tolong orang. So kalau ada orang nak pertikaikan kenapa kita tak sibuk tolong orang kat sini, saya rasa dekat sini dah banyak with all due respect, bersepah bermacam-macam NGO tolong kita punya
orang-orang yang apa gelandangan ke, yang homeless ke, anak yatim piatu. Bukannya orang-orang macam saya dan bapa saya dia tak kisah. Tetapi saya rasa apa yang berlaku di Syria ni dan Palestin lebih memerlukan perhatian kot, sebab ini benda-benda yang memang saya rasa kalau kita rujuk pada Al-Quran pun ada diberi cerita-cerita ataupun tanda-tanda benda-benda macam ni akan berlaku, tetapi kita sesama Islam kena tolong apa benda semua. So macam saya sendiri, I just hope, saya harap saya dapat memberi lebih lagi kepada isu ni, but I cannot do it on my own. Kalau saya seorang pergi dengan grup saya 5-6 orang, 12 orang pergi, apa sangat yang akan boleh buat. So I just hope semua orang kat sini, walaupun saya tak ada cerita saya kena lari pada orang nak tembak saya ke apa ke, tak menarik sangat besar, I just hope semua orang lebih terbuka untuk everyday mencari cerita-cerita ni. Sebab to be honest, kita punya news people kita tak interested. Nak tunjuk benda macam ni, news people kita tak interested, to be honest. Well, orang tak interested lah, itu je lah saya boleh cakap. Dia tak interested, so kita lah cari. So siapa yang belum follow saya kat Facebook, Instagram, kalau nak tahu, follow je lah saya. Saya akan mencuba yang terbaik untuk update semua. Sebab every day, I'm very sure every day benda ni berlaku. Even semalam pun kita sibuk Syria. Bila kita sibuk Syria, a few days back, sibuk dekat Palestin pula. Tentera Israel nak try masuk Al-Aqsa, tak silap saya, kacau orang. So there is always something going on. Dan macam saya pergi Jordan itu, kita masjid dekat sana susah sangat nak jumpa. Saya pergi dekat Jordan dengan Egypt, masjid terlalu senang nak jumpa. And macam kat Syria pun sama juga. And diorang hancurkan masjid-masjid ni, orang nak pergi beribadat benda semua. So kita yang ada masjid kat sini, saya harap kita semua lebih banyak luangkan masa untuk ke masjid lah. Nanti bila jadi macam tu baru kita mencari masjid. Itu je lah. So saya mengajak semua untuk lebih aware dengan isu ni. Saya tahu, saya sendiri banyak yang tak tahu tentang isu Syria, dia punya roots dia, akar umbi dia. But I think kalau kita ada masa, there's always internet, Google, if you want to understand, and lebih prihatin lah. I know we have other issues here, banyak yang perlu ambil tahu kat sini. But this is something yang saya rasa as a Muslim, and it's more than, for me it's not just Muslim, it's not just about Islam. Sebab saya share benda ni dengan kawan-kawan Chinese saya, kawan-kawan Indian saya, and diorang tak tahu benda ni, and they are interested to help. And to be honest, I as a Muslim, as a human being pun, kalau benda ni yang tak terjadi dia pun bukan terjadi dekat orang Islam, I will go and help. So think as a human being yang dia diberi kepada Allah, dah beri kepada kita perasaan simpati, perasaan harus membantu, because we never know, one day dengan sekelip mata kalau Allah kata kun fayakun, your country will be like this, it will happen. Itu saja. So kita yang ada kepercayaan yang kuat pada Allah, pada saya satu benda je, bila orang susah kita tolong. Bila orang susah kita tolong, sebab we never know bila kita akan susah. It's very simple. Itu saja saya punya pegangan. Terima kasih. Wah, orang pemalu cakap. So soalan Datuk tadi Ribun, Fazal tadi dah jawab sikit lah. Dan satu benda yang menarik juga yang saya nak kongsi, masing-masing sibuk kenapa kita perlu tolong orang Syria dan sebagainya. It's a fact sebenarnya. Semua mungkin pernah tahu tentang apa yang berlaku beberapa bulan lepas, tentang gambar seorang kanak-kanak 2 tahun yang bernama Aylan Kurdi yang terdampar di pantai di Turki. Aylan Kurdi ini salah seorang yang lebih kurang 2,300 orang yang lemas, pelayaran Syria yang melarikan diri ke Eropah. Dan route dia adalah akan melalui Laut Mediterranean, akan sampai ke satu pulau, dia punya transit di Greece, Pulau Lesbos. Dan di pulau ini, antara NGO yang aktif menyambut pelarian Syria yang beragama Islam ini adalah NGO daripada Israel. Anda boleh search NGO ini. Dan itu satu bentuk yang bila kami dimainkan, aku rasa muhasabah. Kami kena melakukan lebih lagi sebenarnya. Kerana ada orang, ini Israel lah, kita cakap tentang negara yang sangat kejam dan sebagainya, tapi mereka yang diharapkan membantu. Jadi di mana sebenarnya kita? Jadi
dalam internet. Di FB hanya darah dan air.